بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan berbincang berkenaan dengan Arkanul Iman. Arkan adalah lafaz jamak ataupun plural bagi perkataan Rukunun. Rukun iman yang pertama iaitulah Al-Imanu Billah. Al-Iman bermaksud beriman ataupun percaya Billah kepada Allah. Rukun iman yang kedua, Al-Imanu bil Malaikah, bermaksud beriman dengan malaikat. Rukun iman yang ketiga, Al-Imanu bil Rusul, yakni beriman dengan para-para rasul. Ar-Rusul di sini adalah kalimah ataupun lafaz jamak ataupun plural bagi kalimah rasul. Rasul bermaksud seorang sahaja rasul, manakala rusul adalah jamak iaitu rasul-rasul. Seterusnya, rukun iman yang keempat, Al-Imanu bil Kutub, yakni beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan kepada rasul-rasul. Ada empat kitab yang wajib kita beriman dengannya. Yang pertama ialah kitab Zabur, kitab Taurah, kitab Injil, dan yang terakhir kitab Al-Quran. Rukun iman yang kelima, Al-Imanu biyaumil qiyamah, yakni beriman dengan hari akhirat ataupun hari kiamat. Rukun iman yang terakhir, yakni rukun iman yang keenam ialah Al-Imanu bil qada'i wal qadar, iaitu beriman dengan qada' dan qadar. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.